6. Alam mo na kapag naririnig mo to, nasa kabilang banda kami ng hinahanap mo. Pamparam pam pam pamparam param pam, sumabay lang sabay ang sarap sa pakiramdam. Pamparam pam. Assalamualaikum dan selamat pagi semua murid-murid tahun 3. Ha, dah bangun ke belum? Okey, jom buka buku kita belajar. Okey, murid-murid buka muka surat 74, boneka menari mencuit hati. Ha ha ha. Gitu. Baiklah, sebelum tu kita tengok maksud boneka. Boneka dari segi bahasa Portugis disebut boneca. Ia adalah sejenis mainan yang dapat berbentuk pelbagai, terutamanya berbentuk manusia ataupun haiwan. Mari kita lihat bahasa seni visual yang kita guna pada minggu ini. Pertama, pergerakan. Keadaan objek tampak yang bergerak, bergegar, bergoyang, bersinar dan berayun. Kedua, imbangan. Apakah yang dimaksudkan dengan imbangan ya murid-murid? Imbangan bermaksud kesamaan dan kesepadanan dari segi berat, tarikan dan tumpuan. Seterusnya, bentuk. Kita memerlukan bentuk untuk buat boneka. Bentuk punya struktur jisim dan isi padu. Ia mempunyai lebih daripada satu permukaan dan bersifat tiga dimensi. Okey, jika murid-murid buka muka surat 74, kita tengok tajuk unit 9, boneka menari mencuit hati. Boneka ialah sesuatu perlambangan untuk tujuan, lakonan dan persembahan yang dimainkan oleh seseorang. Murid-murid boleh menggunakan pelbagai bahan untuk menghasilkan boneka. Ada pelbagai jenis boneka. Boneka jari ada, boneka sarung, boneka tangan, boneka tali. Macam-macam jenis boneka ada ya. Tengok dekat muka surat 75 tu, kita nampak jenis boneka tali. Seimbangan penting dalam penghasilan boneka ya murid-murid. Kalau tak seimbang, nanti boneka tu nampak sebelah lain, sebelah lagi lain. Di dalam muka surat 76 ditunjukkan pelbagai bahan yang boleh kita gunakan untuk menghasilkan karya boneka. Antaranya ialah seperti span muka, span, penutup botol, tas keras, berbola hiasan, troh, dawai berbulu, kain felt. Selain daripada tu, macam bahan-bahan kat dapur macam bunga, cengkir, bunga lawang, kulit kayu manis, semua tu pun boleh guna untuk buat boneka. Macam nak masak pula, eh tak? Okey murid-murid, mari perhatikan bahan dan peralatan yang boleh kita guna untuk menghasilkan boneka. Kita akan buat boneka jari. Pertama, kertas gulungan tisu, kulit telur, kain felt, tali tebal. Tak semua ni kita guna ya, tapi kita guna pada benda yang sesuai. Seterusnya, tali tangsi, benang, bahan hiasan, gunting, penembuk lubang. Semua bahan yang cikgu bagi tahu ni tak semua kita guna. Kita guna ikut keperluan. Seterusnya, penembuk lubang, gamuhu, penyedut minuman, fine. Ini semua optional. Optional. Okey, jom kita tengok contoh boneka jari. Salah satu daripada apa yang kita akan buat minggu depan ya. Kalau disebut boneka jari, tentulah pakai dekat jari. Mana ada pakai kepala, tak kan? Tengok situ. Nampak macam-macam gaya ada. Boleh pilih, eh? Seterusnya, boneka tali ya murid-murid. Kita perhatikan gambar seterusnya. Kalau boneka tali, mesti ada tali. Nampak? Ni pirate. Ada. Kau ada. Akhir sekali, jom kita tengok contoh boneka tangan. Kalau boneka tangan tu, pakai dekat tangan. Sarung dalam tangan. Boneka tangan yang cikgu tunjukkan ni ada karakter manusia. Tengok betul-betul. Ni pula karakter haiwan. Okey murid-murid. Penerangan cikgu dah habis. Nanti kamu boleh mula mengumpul peralatan untuk menghasilkan boneka jari pada minggu hadapan. Jumpa lagi dalam waktu yang sama. Assalamualaikum. Bye-bye semua.